bertanding sebanyak mungkin kursi-kursi paling. Saya menyanjung tentang kebijaksanaan para perwakilan, khususnya wakil-wakil tinggi-tinggi yang telah menyampaikan ucapan, juga daripada ketua pemuda dan juga Serikandi, menunjukkan bahawa PPPM sudah sampai ke satu tahap kematangan yang seharusnya dihormati dan diterima oleh rakan seperjuangan. Terima kasih kepada hadirin sekalian, perwakilan daripada bahagian-bahagian parti pribumi Bersatu Malaysia kerana memberi sokongan terhadap diri saya. Kalau kita utamakan hanya diri kita saja dan yang lain-lain juga berbuat demikian, kita akan kalah. Kita perlu sokongan daripada rakyat biasa yang tidak melibatkan diri dalam gerakan-gerakan politik, menjadi ahli mana-mana parti politik. Mereka hanya menjadi rakyat Malaysia. Pendapat mereka